Okay guys, alhamdulillah sampai Penang guys. Nasi kandar immigration. Beratur. Okay, jalan-jalan cari makan di sekitar Penang. Just town guys. Nasi kandar immigration. So dah berdua je. Nasi kandar immigration. Guys, kita dah sampai di Pantai Kilat guys. Panas ni, surau dia jap. Surau dia dengan tandas dia tu guys. Tunggu SPL sekejap pergi tandas. Saya pergi tandas, pergi surau guys. Okay, solat dulu. Jamak dia siap. Dulu dengan asal tu. Okay. Okay guys, dinner in Penang. Sup Amit. Siapa tak kenal sup Amit ni? Datang Penang kena makan sup Amit. Kita pilih hari ni sup kambing eh. Macam-macam ada. Wow, mantap guys. Ini Penang saja ada. Oi. Dengan roti penggali. Original roti penggali guys. Memang payah dapat ni roti penggali ni. Penang je dapat ni. Ni tarik. Cara dia guys. Cara dia kan makan dia roti ni guys. Kalau tangan kiri guys, sorry guys, tunjuk ni. Tangan kiri. Cicah dia guys. Cicah dia guys. Wow. Mantap guys.